Ruas jalan kebun kopi Nupa Bomba. Ya. Satu. Jembatan. 0,2. Tujuh.
3,8. Tiga koma sembilan. Empat kilo. Patok 25. Dua. 4,1. Empat koma dua. 4,3. 4,4. 4,5. 4,6. 4,7. 4,8. 4,9. 5 kilo. 5,1. 5,2. 5,3. 5,4. 5,5. 5,6. 5,7. 5,8. 7. 5,9. 6 kilo. 6,1. 6,2. 6,3. 8. 6,4. 3 lajur. 6,5. Jadi ikuti ini, ikuti ini. Ini. Iya, kuning ini. Kanan, kanan. 6,6.
dari 6.4 sampai 6.6. Sakit ini. 6.7. Apaan sih kan? Enam koma delapan. Enam koma sembilan. Tujuh kilo. Tujuh koma satu. Tujuh koma dua. Tujuh koma tiga. Tujuh koma empat. Tujuh koma lima. Tujuh koma enam. Tujuh koma tujuh. Jembatan. B9. Tujuh koma delapan. Ini ikuti yang lebih dekat dengan kuning ini nanti, Pak. Ya. Tujuh koma sembilan. Delapan kilo, B10, tiga lajur dari ST8.0. 8.1. 8.2. 8.3. 8.4. 8.5. 8.6. 8.7. 8.8. 8.9. 9 kilo. 9.1. 9.2. 9.3. 9.4. 9.5. Dasar kurang ajar. 9.6. 9.7. 9.8.
9,9. Sepuluh kilo. Sepuluh koma satu. Sepuluh koma dua. Sepuluh koma tiga. Sampai 10,5. 10,5. 10,6. 10,7. 10,8. Jembatan bebas-bebas. 10,9. 11 kilo. 11,1. 11,2. 11,3. 11,4. 11,5. 11,6. 11,7. 11,8. 11,9. 12 kilo. 12,1. 12,2. 12,3. 12,4. 12,5. 12,6. 12,7. 12,8. 12,9. 13 kilo. 12,1. 13,2. 13,3.
air mana? Ini 13.4.13.5 13.6 13.7. Kilo 14.1 14.2 14.3 14.4 14.5 14.6 patok 36 43 14.7 14.8 14.9 15 kilo 15.1 15.2 15.3 15.4 15.5 15.6 patok 37.4 15.7 15.8 15.9 16 kilo 16.1 16.2 16.3